Dalam video kali ini, Cik Okit akan kongsikan resepi asam pedas daging. Rebus dulu daging biar empuk. Blendkan bawang merah, bawang putih, halia, 1 sudu serbuk kunyit, cili kering yang telah direbus. Panaskan minyak dan tumis bahan blend tadi sehingga terbit minyak. Masukkan serai. Masukkan daun limau purut. Bila dah garing, nampak tak minyak yang terbit keluar bubble-bubble tu? Kemudian masukkan rempah kurma 2 sudu. Masukkan sedikit serbuk lada hitam atau lada putih. Masukkan daging yang telah direbus. Masukkan air asam. Masukkan cube pati daging atau cube pati ayam. Masukkan garam. Setelah kuah mendidih kuat, masukkan sayur bendi. Masak lagi sebentar sehingga sayur bendi menjadi lembut. Akhir sekali, masukkan tomato. Asam pedas daging dah siap. Selamat mencuba.